Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa lanabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus was samarat wa basyyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار سلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Kuliah kita pada malam ini adalah berkaitan dengan ibtila atau ujian yang Allah datangkan kepada manusia, khususnya kepada orang-orang mukmin. Sekarang kita sedang menghadapi wabak COVID-19. Ini adalah merupakan satu ibtila daripada Allah Subhanahu wa taala. Patutnya kita orang-orang mukmin mesti menghadapi masalah tersebut dengan cara dan kaedah yang Allah tunjukkan dalam Quran dan apa yang telah ditunjukkan juga dalam kehidupan Rasulullah SAW bersama-sama para sahabat. Kerana Rasulullah dan para sahabat menghadapi berbagai ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat berat, tetapi Rasulullah dan para sahabat berjaya mengatasi. Kita mulakan pemikiran kita untuk menghadapi ibtila atau ujian yang berkaitan dengan COVID-19 ini dengan mengingatkan sebuah hadis Nabi Muhammad SAW yang terdapat dalam Sahih Muslim, hadis yang diriwayatkan oleh seorang sahabat yang berketurunan Rum yang bernama Suhaib bin Sinan Ar-Rumi. Rasulullah SAW bersabda, ajaban li amri mu'min, inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa lidzalik li ahadin illa lil mu'min. Idza asabathu sarra'u syakara lahu fakana khairun lahu wa idza asabathu dharra sabara fakana khairun lahu. Maksudnya, sungguh ajaib urusan hidup orang mukmin itu. Kerana seluruh urusan mereka baik belaka. Tidak ada yang dikurniakan, tidak ada manusia yang dikurniakan sifat tersebut kecuali orang mukmin. Apabila mukmin tersebut ditimpa kesusahan, apabila mukmin tersebut dapat kebaikan, maka mukmin tersebut bersyukur kepada Allah, maka syukur itu baiklah baginya. Sebaliknya, apabila ditimpa oleh
keburukan, maka mukmin tersebut bersabar, maka sabar itu baiklah baginya. Tidak ada yang bersikap demikian kecuali orang mukmin. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita tentang ibtila atau ujian yang Allah lakukan terhadap seseorang itu adalah kecil, sedikit berbanding dengan kebaikan yang diterima oleh mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wala nabluwannakum bisyai'in. Nescaya kami Allah akan uji kamu bisyai'in, dengan sesuatu yang sedikit, bisyai'in qalilin. Ujian Allah itu sangat kecil, sangat sedikit berbanding dengan kebaikan yang Allah beri. Kita memang pernah sakit, tapi penyakit yang kita terima daripada Allah itu berbanding dengan keadaan sehat. Tentulah keadaan sehat itu lebih banyak. Kita mungkin ditimpa oleh apa-apa juga kesusahan selain daripada penyakit. Tapi kesusahan itu berbanding dengan kesenangan, kesusahan itu adalah sedikit. Pemikiran tersebut adalah penting. Mestilah kita yakin bahawa ujian Allah itu sangat kecil, sangat sedikit berbanding dengan nikmat, rahmat yang Allah kurniakan kepada kita. Manusia mukmin yang gagal menghadapi ujian Allah biasanya kerana mereka menganggap ujian itu terlalu besar sehingga menenggelamkan seluruh nikmat rahmat yang Allah kurniakan. Inilah sebab kegagalan mereka dalam menghadapi ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Serangan virus COVID-19 walaupun begitu besar dirasakan oleh manusia seluruh dunia, hampir setengah juta orang sudah menjadi mangsa dan yang meninggal dunia sudah berpuluh ribu. Tapi kan manusia yang sihat masih ramai lagi. Bilion-bilion. Kerana itulah, walaupun kita dilanda oleh kebimbangan, tapi kebimbangan kita janganlah sampai menjadikan masalah hidup kita. Kita tertekan, kita susah hati, sehingga kita sangat bimbang terhadap kesihatan kita, nyawa kita, keluarga kita, jiran kita dan sebagainya. Memanglah Allah SWT telah pun mengingatkan kita dalam surah Baqarah seterusnya, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus was samarat fabashshiris shabirin. Nescaya kami akan uji kamu dengan sesuatu yang sedikit, yang kecil, daripada rasa takut, minal khawfi, rasa takut. Apa saja boleh menakutkan kita, namanya penyakit, musuh, peperangan dan sebagainya. Wal minal khawfi wal ju'i, lapar, wa naqsi minal amwal, kemerosotan ekonomi, wal anfus, juga tekanan jiwa,
wasamarat, juga buah-buahan dan kekurangan makanan. Wabasyiri sabirin, ya Muhammad, berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Orang-orang yang sabar itu ialah alladzina idza asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksudnya orang-orang yang sabar itu ialah mereka yang ditimpa oleh sesuatu musibah. Mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami ini kepunyaan Allah dan hidup kami sentiasa kembali kepada urusannya yang sempurna. Kita sepatutnya dapat memahami maksud firman Allah SWT ini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Secara literal bermakna, sesungguhnya kami ini kepunyaan Allah dan kami ini sentiasa kembali kepada Allah. Apakah yang dimaksudkan sesungguhnya kami ini kepunyaan Allah? Maksudnya kami ini adalah hamba Allah, Allah yang Maha Agung, yang Maha Hebat, yang mencipta, yang menjadikan apa juga kejadian. Oleh kerana itu kami sebagai hamba kepada Allah yang Maha Agung, yang Maha Hebat, kami redha saja apa yang Allah akan lakukan kepada kami. Allah boleh lakukan apa saja. Kami hanya hambanya yang dikuasai, yang dimiliki sepenuhnya. Maka Allah boleh lakukan apa saja terhadap kami. Senang atau susah adalah wajar bagi Allah. Kerana kami ini adalah hambanya saja. Bagaimana salam ketika menghadapi umatnya yang jahat. Nabi Musa, Nabi Isa alaihissalam ketika menghadapi umatnya yang jahat. Nabi Isa alaihissalam berkata, wa in tu'adzibhum fa innahum ibaduka. Ya Allah, kalau engkau timpakan azab terhadap mereka, itu adalah wajar, adalah patut, kerana mereka itu semata-mata hamba-Mu, kepunyaan-Mu semata-mata. Apa saja yang kau lakukan wajar, tak salah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan, wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami sentiasa kembali kepada urusan Allah yang sempurna. Maksudnya, seluruh hidup kita sebelum kita dilahirkan di dunia, sedang hidup sekarang dan akan datang sampai bila-bila, semuanya, seluruh sejarah hidup kita, zahir dan batin kita, seluruhnya adalah dalam urusan Allah yang Maha Sempurna. Oleh kerana itu, bila kita mengaku wa inna ilaihi raji'un, hendaklah kita memandang urusan Allah yang Maha Sempurna. Walaupun zahirnya kita disusahkan, tapi hendaklah kita pandang kesempurnaan urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah Nabi Isa alaihissalam sesudah menyebutkan wa in tu'adzibhum fa innahum ibaduka, sekiranya engkau azab mereka,
ya Allah, itu adalah wajar, patut saja, kerana mereka adalah hamba-hamba-Mu. Engkau Tuhan mereka yang Maha Agung, yang Maha Hebat. Engkau boleh lakukan apa saja yang kau hendak terhadap hamba-Mu yang kau punyai, yang kau miliki sepenuhnya. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sebaliknya ya Allah, kalau engkau ampunkan mereka, itu pun sangat wajar, kerana engkau adalah Tuhan yang Maha Mulia lagi bijaksana. Allah yang Maha Agung, yang Maha Besar, yang Maha Hebat, yang menjadikan sesuatu ini adalah bermakna uluhiyah Allah, sifat-sifat keagungan Allah, sifat-sifat uluhiyah Allah. Dan Azizul Hakim, Maha Mulia lagi bijaksana, itu adalah sebahagian daripada sifat-sifat rububiyah Allah. Kita wajib mengimankan dua sifat Allah yang sangat penting, iaitu sifat ilah dan sifat Rabb. Daripada ilah, maka lahirlah sifat rububiyah Allah, sifat uluhiyah Allah. Daripada Rabb pun, maka timbullah sifat rububiyah Allah. Sifat uluhiyah Allah berarti sifat-sifat keagungan Allah, dan sifat rububiyah Allah bermaksud sifat-sifat kesambahan Allah. Kalimah Allah di dalam Quran didekatkan oleh Allah hampir 1000 kali dengan kalimah ilah dan kalimah Rabb. Misalnya Allah berfirman, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Tuhan kamu, wa ilahukum ilahun wahid. Ilah kamu adalah ilah yang satu. La ilaha illa huwa, tidak ada ilah kecuali Allah, war rahmanur rahim. Allah itu bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim adalah dua sifat mewakili sifat rububiyah Allah. Jadi apabila Allah sebut uluhiyahnya, maka Allah sebut rububiyahnya. Begitu juga Allah berfirman, fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallau, ya Muhammad, sekiranya mereka itu berpaling daripada kebenaran yang kau bawa, yang kau sampaikan ke mereka, faqul hasbiyallah, engkau katakanlah ya Muhammad, cukuplah pergantungan hatiku mata-mata kepada Allah. La ilaha illa huwa, tiada ilah kecuali Allah. Alaihi tawakkaltu, kepada Allah saja aku bertawakal, wa huwa rabbul arsyil azim. Karena Allah itu Rabbul Arsyil Azim. Rabb yang mempunyai aras yang besar. Kita mestilah memahami dengan sebaik-baik kepahaman mengenai tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Supaya kita dapat memandang keagungan Allah dan kesempurnaan Allah, yang selalu juga disebut dengan istilah Jalalullah wa jamaluhu. Keagungan Allah dan kesempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekiranya kita
merujuk balik, fahami balik hadis Nabi tadi yang diriwayatkan oleh Suhaib Ibnu Sinan, di mana Rasulullah SAW bersabda, sangat ajaib bagi urusan orang mukmin, kerana urusan mereka semuanya baik. Tidak ada yang dikurniakan sifat demikian kecuali orang mukmin. Apabila orang mukmin tersebut dapat kebaikan, dia bersyukur, maka syukur itu baik untuknya. Apabila ditimpa oleh kesusahan, maka dia bersabar, maka sabar itu baik untuknya. Tidak ada yang dikurniakan oleh Allah sifat demikian kecuali orang mukmin. Mengapa orang mukmin berkeadaan sama saja ketika dapat baik ataupun keburukan, sama saja. Baik pun jadi baik untuk mereka, buruk pun jadi baik untuk mereka. Jawapannya ialah kerana orang-orang mukmin itu sentiasa memandang uluhiyah Allah dan rububiyah Allah. Segala keburukan itu dianggap oleh orang yang beriman sebagai Allah tunjukkan fenomena keagungannya, dan kebaikan pula Allah tunjukkan fenomena sifat kesempurnaannya, kasih sayang, rahmatnya. Sebab itulah seorang mukmin mesti sentiasa memandang uluhiyah dan rububiyah Allah dalam keadaan seimbang. Tidak boleh berat sebelah. Bagaimana seseorang itu memandang rububiyah, uluhiyah Allah, keagungan Allah, menjadikan hatinya rasa takut hanya kepada Allah, begitulah juga hati seorang mukmin mesti memandang rububiyah Allah, sehingga hatinya hanya bergantung pada kesempurnaan Allah. Apabila hati mukmin itu sentiasa memandang uluhiyah Allah dan rububiyah Allah, maka hati mukmin tersebut akan berada dalam dua keadaan. Takut hanya kepada Allah, bergantung harap hanya kepada Allah yang Maha Sempurna. Jadi sifat khauf atau takut kepada kebesaran Allah, keagungan Allah, dan sifat roja atau tamak, yaitu memandang kesempurnaan rahmat Allah, tidaklah sama. Sama berat, tidak boleh berat sebelah. Apabila sifat khauf, takut kepada kebesaran Allah, dan sifat roja, sifat bergantung hati kepada kesempurnaan Allah, itu seimbang, maka kehidupan orang mukmin itu akan jadi baik belaka. Seperti yang Rasulullah maksudkan dalam hadisnya yang tersebut tadi. Kalau dapat baik, dia bersyukur dan memandang keagungan Allah. Kalau dia dapat buruk, dia bersabar. Nah, kedua-duanya, baik dan buruk itu datangnya daripada Allah SWT yang Maha Agung dan yang Maha Sempurna. Tidak boleh berat sebelah. Sebab itulah setengah ulama tasawuf menggambarkan sifat khauf atau sifat takut kepada keagungan Allah, kebesaran Allah, dan sifat roja atau sifat tamak, yaitu sifat memandang kesempurnaan Allah, kesempurnaan rahmat Allah, mestilah seimbang seperti
dua sayap burung kiri dan kanan. Kalau kita lihat apa-apa pun burung, utamanya burung elang, terbang tinggi atau rendah, begitu selesa burung elang atau burung-burung itu terbang ke sana kemari. Kerana kedua-dua sayap kiri dan kanan burung tersebut adalah seimbang. Adanya sayap burung tersebut tidak seimbang, seperti patah, tentulah burung tersebut tidak boleh terbang. Begitulah orang mukmin, rasa takutnya kepada kebesaran Allah dan rasa penuh harapannya kepada kesempurnaan rahmat Allah mesti seimbang. Tidak boleh berat sebelah. Kiranya hati seorang mukmin itu hanya takut kepada kebesaran Allah, dia akan mudah putus asa. Baliknya, kalau hati seorang mukmin itu sentiasa memandang kesempurnaan Allah tanpa ada rasa takut kepada Allah, maka juga mukmin tersebut akan jadi rosak. Sebab mukmin tersebut tidak akan melakukan apa yang Allah suruh. Mereka inilah di antara mereka inilah orang-orang yang tidak mau melakukan apa yang Allah suruh, meninggalkan apa yang Allah larang. Kerana mereka menganggap nasib seseorang masuk surga, masuk neraka adalah penuh di dalam urusan Allah. Seseorang yang jahat, Allah boleh saja masukkan ke dalam surga. Sebaliknya, seseorang yang baik, Allah boleh saja masukkan ke dalam neraka. Pahaman seperti ini adalah menyalahi akidah Islam yang sebenar. Kerana kita mesti memandang uluhiyah dan rububiyah Allah. Memandang uluhiyah Allah menjadikan kita taat kerana kita takut kepada kebesaran keagungannya. Sesudah kita taat, kita mesti mandang kepada kesempurnaan rahmatnya. Tak boleh kita bergantung kepada ketaatan kita. Mestilah kita bergantung kepada rahmatnya yang sempurna. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Ya Muhammad, kau ajarkanlah kepada umatmu supaya hati umatmu itu merasa suka dan gembira kerana telah menerima berbagai kurnia dan rahmat daripada Allah. Kalau mereka berperasaan demikian, maka itu adalah lebih baik daripada mereka merasa bahawa mereka telah melakukan ketaatan kepada Allah, banyak membuat kebaikan, banyak mengumpul pahala. Oleh kerana itu, kita wajiblah mengukuhkan iman kita dengan memandang kewujudan Allah, keagungan Allah dan kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya dengan cara itu sajalah kita akan dapat menghadapi apa juga keadaan hidup kita, senang maupun susah. Untuk meneguhkan iman kita, menerusi tauhid uluhiyah dan rububiyah, telah pun Allah sebutkan di dalam Quran.
Antaranya ialah ayat 56 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tam'a. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Janganlah kamu rosakkan, janganlah kamu buat kerosakan di bumi. Dan ingat dan sebutlah nama Tuhanmu Allah dalam keadaan hati kamu takut kepada keagungannya dan tamak bergantung harap semata-mata kepada kesempurnaannya. Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat hampir kepada golongan muhsinin. Ayat ini sangat penting sebagai panduan kita panduan hidup kita di dunia ini. Kerana ayat ini sebenarnya Allah bekalkan satu kaedah macam mana kita nak selamatkan hati kita, pandangan kita, pendengaran kita, akhlak kita, fikiran kita dan apa saja selamat daripada kerosakan. Apabila kita melakukan apa yang Allah perintah, wad'u khaufan wa tam'a. Wad'u khaufan wa tam'a. Ada 4 perkara yang terkandung dalam perintah Allah yang ringkas dan pendek ini. Wad'u khaufan wa tam'a. Wad'u khaufan wa tam'a. Hendaklah kita ingat nama Allah. Kedua, hendaklah kita ingat wujudnya. Ketiga, hendaklah kita ingat sifat-sifat keagungannya. Sehingga hati kita menjadi khaufan, takut kepada kebesarannya. Dan keempatnya, hendaklah hati kita ingatkan sifat rububiyahnya, sifat kesempurnaannya. Supaya hati kita ini hanya bergantung pada Allah yang maha sempurna. Ada 4 perkara yang penting dalam perintah Allah ini. Pertama, ingatkan nama. Sebut dan ingat nama. Allah, Allah, Allah. Kedua, ketika kita ingat sebut nama Allah, Allah, adalah kita ingat kewujudan Allah. Kewujudan zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un. Kewujudan zat Allah yang tidak ada sesuatu serupa dengannya. Yang tidak mengambil tempat, tidak boleh dirupa, tidak boleh dibanding, tak boleh dikenal. Tidak ada arah depan, belakang, kiri, kanan, atas dan bawah. Yang maha asa. Yang ketiganya, hendaklah kita ingat sifat-sifat keagungannya. Seperti akbar, azim, mutakabbir, khaliq, musawwir dan sebagainya. Bila kita ingat sifat-sifat keagungannya, inilah yang menjadikan hati kita ini takut. Dan keempatnya, hendaklah kita ingat sifat-sifat kesempurnaannya atau sifat rububiyahnya. Seperti Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur, Al-Wadud, Aziz, Al-Azizu, Al-Hakim dan sebagainya. Dengan mengingat sifat-sifat kesempurnaan Allah ini, maka menjadikan hati kita itu hanya bergantung kepada Allah yang maha sempurna. Maka tertanamlah di dalam hati kita sifat khauf dan sifat roja yang seimbang. Inilah yang disebut oleh Allah dalam surah Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Demikianlah kami jadikan kamu umat yang wasatan. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Demikianlah kami jadikan kamu
Umat Nabi Muhammad ummatan wasatan, umat yang seimbang. Seimbang hati dalam memandang uluhiyah Allah dan rububiyah Allah. Takut hanya kepada keagungan Allah, hati bergantung harap tawakal semata-mata kepada Allah yang sempurna. Inilah makna wasatan yang berkaitan dengan hati dan iman kita. Dan kerana itulah maka umat Nabi Muhammad disebut oleh Allah, Bismillahirrahmanirrahim, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat. Kuntum khairu ummatin. Kenapa menjadi sebaik-baik umat? Walaupun disebut di dalam ayat ini, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minu billah. Kerana kamu menyuruh kebaikan, melarang kemungkaran dan beriman kepada Allah. Sebenarnya kalau kita telitikan, sebaik-baik umat Nabi Muhammad ini adalah berpunca kepada hatinya yang seimbang, rasa takutnya kepada kebesaran Allah dan penuh harapnya kepada kesempurnaan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itulah asas khairu ummatin bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang dicontohkan oleh Allah dalam kehidupan Rasulullah dan ditiru dalam kehidupan yang dapat kita lihat fenomenanya dalam kehidupan para sahabat, para tabi'in dan tabi'in, dan pada setengah orang-orang mukmin yang hidup di zaman sekarang. Kita perlu menjaga dan melaksanakan perintah Allah yang disebut secara ringkas dalam ayat 56 surah Al-A'raf tadi. Wad'uhu khaufan wa tama'an. Sebut namanya, ingat wujudnya, ingat jalal dan jamalnya, keagungan dan kesempurnaannya. Inilah yang menjadi pilihan orang-orang sufi, ulama tasawuf sebagai adab dalam hati seseorang mukmin terhadap Allah. Adab yang sangat penting hati seorang mukmin terhadap Allah ialah sentiasa ingat namanya, ingat kewujudan zatnya, ingat keagungannya atau jalannya dan kesempurnaannya atau jamalnya. Bila seorang berada dalam keadaan yang demikian, insya-Allah orang mukmin tersebut berada dalam keadaan seimbang, berada dalam keadaan khairu ummatin, sebaik-baik umat. Tapi untuk mencapai keadaan tersebut perlulah bimbingan daripada guru mursyid atau bimbingan seorang syekh mursyid. Kerana para sahabat Rasulullah SAW yang dibimbing oleh Rasulullah, maka mereka telah berjaya dibentuk oleh Rasulullah. Jadi orang mukmin yang sentiasa ingat nama Allah, sentiasa ingat wujudnya, jalal dan jamalnya. Sebab itulah angkatan umat Islam yang awal
kurun pertama, kurun kedua, kurun ketiga. Disebut dalam sebuah hadis Rasulullah SAW sebagai yang hidup ialah mereka yang hidup di kurunku, kurun pertama. Kemudian diikuti mereka yang hidup di kurun kedua, kemudian mereka yang hidup, kemudian diikuti oleh mereka yang hidup di kurun yang ketiga. Mereka yang hidup kurun pertama, kedua, ketiga, mereka inilah yang dikenali sebagai salafus soleh dalam Islam, yang sentiasa menjadi contoh teladan dan rujukan umat Islam. Kuliah kita pada malam ini setakat ini saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Ada siapa ke yang nak tanya? Ada siapa nak bertanya? Tengok dia naik. Tak ada. Ada ni kan daripada Ha? macam Ha? mana nak ni soalan. Mana nak seimbang hati? Agak bagaimana kita nak seimbangkan hati kita dalam menghadapi suasana dan keadaan COVID-19 yang melanda dunia sekarang. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman pada ayat 27 surah Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbitullahu alladhina amanu biqawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Allah telah memperkasakan, meneguhkan, mengukuhkan kehidupan lahir dan batin orang-orang yang beriman di dunia dan di akhirat biqawli thabit, dengan kalimah la ilaha illallah. Maka untuk mengimbangkan hati kita dalam keadaan supaya sentiasa berada dalam keadaan takut hanya kepada Allah, bergantung harap semata-mata kepada Allah yang Maha Sempurna. Antara lain, kita ikutlah apa yang Allah sebutkan dalam ayat 27 surah Ibrahim ini. Hendaklah kita membanyakkan zikrullah, terutamanya, dan di dalam hati kalau zikir khafi, hendaklah dengan menyebut Allahu Allah di dalam hati, Allah, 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 supaya kalimah Allah itu memenuhi ruang jasmani dan rohani kita, sehingga nanti kita terasa kalimah Allah itu memenuhi seluruh alam semesta. Ketika itulah kita akan berada seperti yang Rasulullah sebut dalam sebuah hadisnya yang selalu kita dengar, selalu diucapkan.
Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillah, dengan nama Allah. Dengan alladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Apa juga makhluk di langit dan di bumi tidak memberi mudarat kepada sesiapa yang berserta dengan namanya. Kalau seorang mukmin itu sentiasa tenggelam dalam lautan nama Allah, Rasulullah tegaskan la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'. Apa juga makhluk di bumi dan selamat. Rasanya pernah dapat bimbingan daripada seorang syekh mursyid. Syekh mursyid yang pernah disampaikan oleh Allah ke tingkat itu.